Bajet 2018 untuk pendidikan dan modal insan. Kerajaan sentiasa memberi keutamaan kepada pembangunan modal insan. Biasiswa akan terus diberikan menerusi Jabatan Perkhidmatan Awam, Kementerian Pendidikan Tinggi dan Kementerian Kesihatan dengan peruntukan RM2.2 bilion. Bagi para atlet kita, 14 kompleks sukan baharu akan dibina di seluruh negara. 2,000 sekolah daif seluruh negara, khususnya Sabah Sarawak, akan dibina semula dan dinaik taraf. Untuk murid sekolah dari keluarga berpendapatan rendah, kerajaan akan terus beri bantuan persekolahan RM100. Setiap pelajar orang asli yang berjaya akan diberi insentif RM3,000 untuk persediaan melanjutkan pelajaran ke institusi pengajian tinggi. Sekolah-sekolah tahfiz juga akan dibaik pulih dan diselenggara sistem pendawaian mereka menerusi dana yang diberikan kepada Giat Mara sebanyak RM50 juta.